dengan lakonan di dalam 66 filem dan sebanyak 35 filem daripada arahannya serta mencipta lagu lebih daripada 360 lagu sepanjang hayatnya itulah P Ramlee seniman agung yang tiada ganti dilahirkan di Pulau Pinang pada 22 Mac 1929 perkataan P yang ada pada nama beliau adalah bermaksud putih iaitu nama bapanya boleh dikatakan beliau mempunyai kemampuan dalam semua cabang dunia hiburan waktu tersebut. P. Ramli mempunyai satu karakter yang membuatkan beliau disayangi peminat. Namun begitu, semasa masih hidup, ramai juga tidak menghargai insan berkebolehan ini. Sehinggalah kematian beliau, barulah populariti P. Ramli terus meningkat hingga sekarang. Jadi, bagaimana ini semua boleh berlaku? Teruskan menonton! Piramli memulakan kerjayanya di dalam industri ini di Shaw Studio, Jalan Ampas, Singapura pada sekitar tahun 40-an sebagai pembantu pentas. Hanya mengambil masa dalam beberapa tahun sahaja, Piramli telah membuktikan kredibiliti beliau dengan menjadi pengarah filem yang paling berjaya, menulis skrip dan membintangi beberapa siri filem box office. Pada zaman kemuncaknya, Piramli mempunyai ramai peminat yang bukan sahaja dari Malaysia, bahkan dari Singapura. Indonesia dan Jepun dengan personaliti yang lebih mengutamakan seni budaya Melayu dalam filem maupun lagu beliau telah memenangi berjuta hati peminatnya selepas mengarah filem Tiga Abdul bersama Shaw Brothers beliau berpindah ke Merdeka Studio selepas berlakunya ketidakpuasan dan mogok daripada pekerja di sana di Merdeka Studio P. Ramli berdepan dengan kesukaran dalam menghasilkan filem yang berkualiti kerana peralatan yang kurang canggih berbanding Singapura dan kru penerbitan yang kurang mahir. Sehinggakan beliau terpaksa menyunting sendiri salah satu filemnya iaitu Sitora Harimau Jadian. Dalam tempoh tujuh tahun selepas itu, beliau telah menghasilkan 18 filem dengan studio Merdeka dan tiada satu pun yang berjaya seperti di show studio. Zaman Kejatuhan Pada tahun 1968, Syarikat rakaman EMI memutuskan untuk tidak menyambung kontrak telah memberi kejutan besar kepada P. Ramlee. EMI sebenarnya telah menghasilkan keuntungan yang besar hasil daripada titik peluh P. Ramli. Beliau diberitahu lagu-lagunya sudah tidak mendapat sambutan daripada peminat. Oleh kerana disisihkan dalam nyanyian, lakonan dan arahannya, P. Ramli merasakan ia adalah satu penghinaan kepadanya. Kini, status beliau sudah berubah daripada idola menjadi bintang yang gugur. Tahun 1972 hingga 1973 adalah zaman gelap bagi beliau kerana tiada langsung tawaran berlakon, menyanyi dan arahan filem. Sehinggakan P. Ramlee dan isterinya pada masa tersebut terpaksa menyanyi di majlis perkahwinan serta menjadi pengadil dalam pertandingan lakonan. Tidak cukup dengan semua itu, wartawan pada masa tersebut terus menulis mengenai kejatuhan karier beliau. Namun begitu, Datuk H.M. Shah membawa sinar baru buat beliau dengan menumbuhkan perusahaan filem Malaysia, Perfima ia bertujuan memberikan peluang kepada Piramli untuk menghasilkan filem berwarna. Walaupun semua ini nampak berjalan dengan lancar, tetapi pada hari pertama apabila pejabat dibuka, HM Shah dan Piramli diberhentikan daripada Perfimar. Majoriti di Perfimar telah memutuskan filem warna pertama yang akan diarahkan oleh Piramli perlu ditukar kepada pengarah muda lain. Beliau berasa amat kecewa dan tewas sepenuhnya pada kali ini. Selepas semua ini berlaku, Menyediakan makanan di atas meja adalah perkara utama yang perlu dilakukannya. Walaupun hatinya masih menginginkan untuk menghasilkan satu filem berwarna dengan cara pinjaman daripada bank, namun semuanya gagal. Dari ini, tiada siapa lagi yang mengambil berat terhadap nasib P. Ramlee. Dalam pergelutan untuk meneruskan hidup dan memenuhi impiannya, P. Ramlee menemui sinar baru apabila H.M. Shah sekali lagi membantu beliau. Mereka telah menubuhkan syarikat baru iaitu Rumpun Melayu. Akhirnya, beliau telah berjaya menghasilkan filem Laksmana Doremi dan tercalon anugerah di Singapura. Semasa berada di dalam majlis anugerah tersebut, beliau tidak lagi dihiraukan oleh peserta dari Malaysia. Namun, penggiat filem dari luar negara berpusu-pusu untuk menemui beliau. Namun, setiap insan yang hidup pasti akan mati. P. Ramli telah kembali ke Rahmatullah pada pagi selasa 29 Mei 1973 ketika berusia 44 tahun disebabkan serangan jantung. Perkara buruk yang berlaku selepas kematiannya adalah syarikat perfileman negara diberitahu tidak mempunyai hak filem yang dihasilkannya kerana ia di bawah show organisation menyebabkan ramai yang kecewa. P. Ramli telah dianugerahkan Bintang kebesaran Raja Panglima Setia Mahkota oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Bangida Yang di-Pertuan Agung pada tahun 1990 yang membawa gelaran Tan Sri. Kesimpulannya, sangat menyedihkan apabila legenda seni yang sangat berbakat ini disisihkan, malah ada yang memboikot kerana tidak selesa dengan kehebatan yang ada pada individu ini. Walau apa pun Penggiat seni yang ada sekarang harus mencontohi kesungguhan beliau dalam memartabatkan budaya Melayu dalam setiap karya yang dihasilkan. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.